Dewasa ini kita banyak mendengar pasal rakyat Malaysia yang banyak menggunakan internet sama ada dalam bentuk Facebook, Twitter, blog dan sebagainya. Kita juga mendengar tentang isu-isu hak untuk bersuara, di mana kita mendengar pasal bloggers yang dibawa ke mahkamah dan juga orang yang menggunakan Twitter yang terpaksa menghadapi situasi yang menarik di mana hak mereka untuk bersuara itu mungkin dibantah ataupun dicabar. Bagi saya sebagai seorang rakyat Malaysia yang banyak menggunakan internet dan Twitter, saya rasa amat penting untuk kita pastikan yang hak untuk bersuara itu kita kekalkan. Saya rasa bukan sahaja untuk internet, malah untuk media arus perdana. Kita juga harus lakukan sedaya upaya untuk menghapuskan akta-akta yang mungkin sudah lapuk dan mengongkong cara pemikiran rakyat Malaysia. Akta-akta percetakan dan penerbitan dan juga akta-akta yang sewaktu dengannya. Terus hidup tanpa rasa takut untuk bersuara, sebab ini adalah satu perkara yang sangat penting, kerana tanpa suara siapalah kita. Saya rasa rakyat Malaysia juga harus hidup dengan penuh bertanggungjawab, tapi dengan penuh keberanian. Dan saya harap ini adalah satu perkara yang boleh menjadi satu realiti demi rakyat, demi Malaysia yang lebih baik, demi masa depan yang lebih cerah untuk kita semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera. I'm Syahidah, ibu kepada 2 orang anak lelaki. Saya dari kalangan generasi baru yang resah dengan isu rakyat Malaysia, terutamanya generasi saya, sama ada kami mampu memiliki rumah atau tidak. Rumah sememangnya menjadi keutamaan kerana ianya merupakan satu lambang kemampuan untuk melindungi keluarga tercinta. Dengan adanya rumah, kita akan merasa lebih aman dan selamat. It's a fact that 40% dari rakyat Malaysia kini berada dalam lingkungan berpendapatan kurang dari RM1,500 sebulan. Dengan gaji begini dan banyak komitmen lain, saya yakin kita akan merasa beban untuk membeli dan memiliki rumah. Pada pandangan saya adalah menjadi keutamaan kepada mereka yang bertanggungjawab untuk menyediakan rumah mampu milik di negara ini. Marilah kita bersama-sama zahirkan tuntutan kita demi rakyat, demi keluarga tercinta. Jadi apakah yang dikatakan ataupun yang dimaksudkan dengan sebuah negara polis? Negara polis adalah negara yang mengekang kebebasan dan hak asasi rakyat. Hak asasi yang telah dijamin di bawah Perlembagaan Persekutuan, di mana rakyat mempunyai kebebasan dan hak untuk bersuara, hak untuk mendapatkan jawapan daripada kerajaan, di mana rakyat telah meletakkan amanah ini di bahu kerajaan. Dan apabila kita melihat kes-kes yang melibatkan pencabulan hak asasi dan pencabulan prinsip-prinsip kebebasan oleh polis, oleh SPRM dan pelbagai institusi kerajaan, rakyat menjadi takut dan keyakinan rakyat terhadap institusi-institusi ini akan semakin terhakis, di mana kalau kita lihat jenayah semakin menjadi-jadi, tetapi pihak polis seumpama tidak mempedulikan tanggungjawab mereka untuk menyiasat secara telus, menyiasat secara bebas dan memulakan siasatan yang efektif terhadap sebarang aduan jenayah. Jadi sebagai seorang rakyat Malaysia, sebagai seorang peguam, saya mengharapkan institusi-institusi kerajaan ini lebih telus dan bebas, dan pelaksanaan reform dapat dilaksanakan demi menjamin kedaulatan undang-undang dan demi menjamin masa depan rakyat Malaysia itu sendiri. Demi sebuah perubahan, saya mahukan satu perubahan demi rakyat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Tiada permusuhan kecuali atas mereka-mereka yang zalim. Islam menolak permusuhan kecuali ke atas mereka yang zalim. Saya secara peribadi melihat sistem keadilan di Malaysia ni memang ada masalah, sebab sistem keadilan tidak lagi menyebelahi mereka yang dizalimi, tapi sebaliknya seolah-olah menyebelahi mereka yang menzalimi. Sistem kehakiman di Malaysia ini boleh dipengaruhi golongan-golongan tertentu yang berkepentingan, dan sebaliknya rakyat biasa, rakyat yang sederhana adalah sukar untuk mereka untuk mendapatkan keadilan. Saban hari kita menyaksikan bahawa budaya fitnah dekat Malaysia ni dah menjadi-jadi. Budaya fitnah ni sudah mula menular ke arus perdana. So itu antara perkara-perkara yang saya kecewalah
dan saya mengharapkan ada perubahan. Membendung gejala rasuah. Rasuah ini tidak dapat dibendung, memang sampai bila-bila sistem keadilan sukar untuk ditegakkan. Kita inginkan negara maju, kita inginkan perubahan-perubahan yang baik dalam sistem pentadbiran negara kita, dan semua ini tidak lain dan tidak bukan demi rakyat. That the people of Sabah, they travel by four-wheel drives, and the economy in Sabah is kind of sad to say. Let me just put it to you like this: if you're watching this, man, if you have an opportunity to change this government, okay, let me tell you why you must change this government. Your children and their children are gonna suffer exactly the same way as our forefathers have suffered. If you don't change right now, you are giving your future generation up. Meaning you ain't fighting for your seeds, man. You got to do this right now. You know why? Because it is for you. Ini adalah demi rakyat. Demi rakyat. Make that change. I gotta tell you, change must happen today. Bagun Sabah, karena kau mengundi perubahan demi rakyat kaba. Kita sama-sama, kita tukarlah, kita buatlah satu hari yang baru untuk anak-anak kita, supaya anak-anak kita betul-betul dapat merasakan kebahagiaan hidup sebagai rakyat Malaysia secara adil, saksama dan berwibawa. My name is Benji Lim and I am from 15 Malaysia. My generation today, we're seeing today rising prices in every aspect of our life, you know. Gone are the days where char kway teow used to cost only 250. Char kway teow today, 5 ringgit. Rising prices of houses, for example, where the most basic home, the most basic apartment is at 300,000 ringgit. When we're talking about cars, you know, we pay some of the highest prices for cars in the region. So it is quite evident that, you know, the living standards in Malaysia are getting extremely tough, extremely ridiculous. Our generation is now called to a higher calling, if you will, for change. Obviously, we need a new government, or at least new ideas to curb these issues. We need new policies. We need new ways of working where efficiency and, you know, curbing corruption is a top priority. So my hope is that if whoever's watching this right now, demi rakyat, we vote for change. Hi, my name is Vernon Kadit and I'm from Sarawak. In Sarawak, we have dinosaurs. Seriously. However, these dinosaurs don't roam the forests or the jungles. These dinosaurs, you can actually find them in the government ministries and in the government departments, and the chief of these dinosaurs is a T-Rex, and you find him in the chief minister's office. These dinosaurs are overage politicians, and I call this the Jurassic politics. We've had politicians who have been in the same ministry for the past, 30 years? Now these politicians have no idea how we young people feel, what we think, what our aspirations are. They don't understand the rakyat. They rape the land, they steal the land, they eat everything they can eat, and there's nothing left for the people. Nothing for the rakyat. Sampai bila kita orang Sarawak tu mau nginang dinosaur? Baduk lagi. Buai dinosaur tu demi rakyat, demi Sarawak. Tuan-tuan dan puan-puan, hari ini saya nak menyatakan sesuatu di mana universiti telah menjadi satu tadika. Walaupun pelajar-pelajar mahasiswa, tetapi mereka dilayani seperti budak-budak kecil, telah mengongkong dan juga menyekat kebebasan mahasiswa untuk berfikir dan juga mempunyai pandangan yang kritis. Di sebuah universiti yang sepatutnya mempunyai kebebasan akademik telah dimusnahkan oleh unsur-unsur politik sempit. Dan selain itu, ramai pelajar di universiti juga mendapat bebanan yang berat, khasnya dalam PTPTN, yang menghadapi juga tekanan hidup apabila mereka
baru tamat pengajian. Demi rakyat, marilah kita membuat perubahan. Demi rakyat, marilah kita bersama-sama bekerjasama untuk menubuhkan satu kampus yang bebas, yang adil dan juga demokrasi. Masyarakat kampung terbeban dengan kenaikan harga barang. Naik 15 sen, naik 10 sen, umpama gula dan tepung. Ini semua membebankan masyarakat kampung yang tak sepatutnya dilakukan kepada rakyat. Pada hari ini, dalam rakyat menghadapi beban naikkan harga barang, beban moral dari kestabilan politik dan ekonomi yang tidak stabil, pemimpin-pemimpin cuba untuk melahirkan satu lagi generasi Malaysia ini supaya wujud, iaitu dalam bentuk penghayalan. Itu mereka hidangkan sekarang ni melalui kaca-kaca TV dengan cerita-cerita yang menghayalkan, tidak digambarkan. Bagaimana tentang susahnya seorang pelajar yang menghadapi hutang, tidak digambarkan dalam televisyen kita. Untuk menghayalkan rakyat agar rakyat lupa akan beban hutang atau beban yang ditanggung oleh mereka dari perbuatan kerajaan yang ada sekarang ini. Jadi inilah puncanya, kita mesti mendapatkan suatu kerajaan yang benar-benar berjiwa rakyat dan memerlukan juga seorang pemimpin yang benar-benar berjuang untuk rakyat.